Assalamualaikum, hai. Hari ni kita nak masak mi hai lam, resepi daripada Kukidu. Tapi sis tak berapa makan mi kuning. So kita boleh olah dia sikit. Kita buat resepi yang sama ni, tapi kita pakai spaghetti ataupun apa? Angel hair. So hari ni I nak guna angel hair, okey? So kat sini kita nak boil dia punya pasta tu, angel hair dekat dalam ni. Ni kita nak buat kuah. Kuah ni kan kita follow exactly step by step tau, bahan-bahan dia. Cuma I'm gonna add a bit of bahan-bahan dekat sini kan. Dekat sini light soy sauce dengan dark soy sauce. Tapi nak tambah sos tiram sikit, nak tambah dark soy sauce sikit, bagi perasa sikit dekat sini, okay? Yang lain semua sama. Jom kita masak. Nak buat pasta ni pun ada resipi dekat dalam Kukidu ni tau. Cara je anda buat pasta, okey. So kita follow saja apa yang disuruh buat ni. Start cooking. Dia perlukan air 1200 gram. Okey, masuk je. Okey, nak rebus. Ya, adik. Adik nak tolong mama? Okay, dia nak tolong mama. Okay, next. Dia nak tolong? Baik. Adik nak tolong kat sini? Tak? Okay, next. So, kita kena panaskan air ni dulu 10 minit, 100°C eh. Kita follow saja. Tutup. Okay, 10 minit dan. Lepas tu kita nak masukkan pasta. Ini angel hair. Dia kurus-kurus kecil je macam apa, bihun. Okay, add salt. Tak nak salt. Okay, masuk sini eh. Kalau you all nak tengok preview dulu macam mana dia boiling kan, you all boleh tekan kat sini. Nampak tak? So dia tunjuk macam mana. Kalau siapa yang tak pernah buat kan, insert macam mana kan, dia tunjuk macam tu. Okay, so dia boleh preview dekat sini juga. Best ke tak best? Best. Okay, next. Kita masukkan ni, ada tak dalam 300? Cukup tak? So masukkan terus. Okay, cukup? Okay, without measuring cup. Okay, okay. Kat sini minit ni berapa, kita kena tengok pada paket pasta kita. Kalau macam angel hair ni kan, dia macam cook in 2 minutes, macam tu je. Kita ikut berapa minit kat sini, ikut pada packaging pasta kita. So kat sini kita buat 2 minit. Okay, ini kita pergi sampai ke sini. This is on reverse spoon, speed one. Puluh saja. Okay, so dia akan dancing. Inilah nama dia, dancing pasta. Okay. Okay. Dalam masa yang sama, ingat you support dia, dia turun bila dah dekat atas-atas ni kan. Ha, tu okay tu. Dia dah turun dah, dia dah mula rebus dah. Okay, so walaupun dia cakap 2 minit, tapi kita kena, kita boleh add masa ikut tahap apa, ganti pasta yang kita nak. So maybe kita boleh tambah lagi 2 minit ke. Okay, dia ada buat video. Okay, pasta dah siap. Tadi mula-mula kita letak 2 minit kan, kita tambah lagi 2 minit. So total 4 minit saja. Jadi macam ni, nampak tak? Okay. Sekarang kita nak toskan dia, nak basuhkan dia. Drain out air tu dalam ni. Okay, letak dalam ni eh. Okay, kita letak macam ni. Lepas tu kita dah boleh buat kuah mi hai lam. Okay, sekarang kita nak buat kuah mi hai lam. Kita tengok. Start cooking. Okay, kita perlukan garlic. Okay, garlic. Lepas tu shallot. Okay, lepas tu cili api. Ikut kepedasan lah eh. Nak lebih pedas, bubur lagi. Okay, next. Okay, insert ni sembur. Kita nak chopkan dia. Tak payah chopping board, tak payah pisau. Biar dia buat kerja kat kita.
5 saat, speed 5. Okay. Kita scrape bowl dulu, okay? Okay, dah. Okay, next. Scrape the bowl. Minyak. 20 gram sahaja. Next. Okay, kita nak tumis. Tumis 4 minit. 120. Speed 1. Okay, biar dia bawa kerja. Masukkan air. Okay. Tunjuk dekat you all eh. Yang dah ditumis. Dengar tak dia? Shhh. Nampak eh? Okay, dia dah tumis siap. Okay, next. Air 250 gram. Ikut je. Okay, dah. Next. Okay. Light soy sauce. Dark soya sauce itu sahaja, tapi dalam ni I added ada chili sauce sikit, tomato sauce sikit, ada sauce ABC dengan sauce tiram. Okay, itu kita masukkan semua ni. Okay, okay, next. White pepper. Kita guna black pepper. So je. Satu per empat je. Tak agak. Okay, next. Insert. 4 minit. Kita nak masak 4 minit ni eh. Okay. Biar dia jalan 4 minit dulu. Suruh masukkan. Okay. Bak choy. Baby bak choy ataupun apa ni? Sawi ke apa yang ada kan? Okay. Masukkan semua sayur-sayur kita ni. Lupa teh. Okay. Masukkan semua ni. Sayur kita. Okay, next. Prawns. Okay. Masukkan udang. Okay. Masuk udang. Okay, lepas tu masukkan squid. Okay, masukkan squid. Okay, dah. Lepas tu next. Kita masukkan. Masukkan yang pasta kita dah rebus tadi eh. Okay, kalau tak ada pakai mie kuning. Resepi dia memang pakai mie kuning. Okay, nah, dah. Lebih kurang. Right. Okay. Lepas tu. Ni I just want to add sikit lah. Cherry tomato. Okay, next. Fish cake tak nak, tak pakai. Okay, insert. Kita biar dia kacau. Next. 3 minit. Reverse. Spoon. Okay, biar dia buat kerja. Mixing bowl stand for 2 minutes before serving. So lepas masak ni, kita biar je dia dalam ni, dalam 2 minit dulu, baru kita hidang. Okay? Okay, kita nak keluarkan dia. Tunjukkan dia eh. Macam mana rupa dia. Okay. Dah boleh hidang. Okay. Cantik. Okay. Okay. Alright. Lepas tu
Sabur lah dia. Cumi sikit, bawang sikit, noodle soup di bawah. Okay, lagi handsome. Siap. Okay. Siap lah. Hai lah, Angie hair. Jumpa makan. Sampai jumpa.